Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia, Brigadier General Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin, Bahagian Pembangunan Doktrin, Markas Latihan Tentera Darat, Kamp Segenting, Fadisan Negeri Sembilan, Yang Berusia, Encik Fakharuddin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan Darul Khusus, Yang Berusia, Encik Nurul Anwar bin Baharudin, Penolong Pengarah Pasukan Badan Beruniform Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang dihormati, Assistant Commissioner Polis Cik Man bin Madrus, Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti, Ibu Pejabat Kontijen Negeri Sembilan Darul Khusus. Yang Berusia, Encik Muzir bin Abdul Manan, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan, Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, Pengarah-pengarah negeri ataupun wakil, ketua-ketua jabatan ataupun wakil, ketua-ketua unit kurikulum negeri-negeri, pegawai-pegawai pendidikan negeri dan juga daerah, pegawai-pegawai kanan kadet, unit-unit beruniform, ahli-ahli jawatan kuasa pengelola, hakim-hakim pertandingan, guru-guru pengiring dan para peserta kadet Karnival Kawat Kaki Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan 2016, tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dimuliakan sekalian. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Majlis mengalu-alukan kehadiran Brigadier General Dato' Osman bin Jamal, dib-dib kehormat, tetamu-tetamu khas ke Majlis Perasmian Penutupan Karnival Kawat Kaki Badan Beruniform Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan 2016. Hadirin yang dihormati sekalian, untuk memulakan majlis pada petang ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusia Ustaz Fazirul Akmal bin Ahmad untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal'aqibatu lilmuttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, sesungguhnya solat kami, ibadah kami, hidup kami dan mati kami semata-mata hanya untukmu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat, berkat, keizinan dan iradatmu. Karnival Kawat Kaki Badan Beruniform Sekolah-Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan tahun 2016 telah selamat dijayakan. Engkau jadikanlah majlis kami ini penyebab penyatuan hati-hati kami ke jalan yang engkau redai. Engkau sahajalah ya Allah yang kami sembah, dan kepada engkau lah sahaja kami memohon pertolongan dalam melaksanakan ibadat dan tugas sebagai khalifah di muka bumi ini. Ya Allah, ya farijal ham wa ya kashifal gham, kami mohon kehadiratmu ya Allah. Tetapkanlah iman kami, tingkatkan amalan kami, kukuhkan perpaduan di antara kami, murahkan rezeki kami, karikalah kami dengan ilmu yang bermanfaat, suburkan jiwa kami dengan budi pekerti yang mulia, kembalikan kami ke jalan yang engkau redai, permudahkan segala urusan kami dan lindungilah kami daripada ujianmu yang berat. Ya Zal Jalali wal Ikram, sesungguhnya pada engkau maha mengetahui bahawa antara matlamat program ini adalah memupuk semangat perpaduan. Justeru itu ya Allah, engkau kukuhkanlah ikatan antara hati-hati ini. Kekalkanlah hidup kami di sini dengan hubungan harmoni yang berkekalan.
bekerja beriringan dengan semangat kental yang tidak berkesudahan. Hidup berjiran dengan semangat persaudaraan yang teguh berpanjangan. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Perbaikilah urusan agama kami kerana ini adalah pengawal hidup kami. Perbaikilah urusan dunia kami kerana di sinilah kami menjalani kehidupan kami. Perbaikilah urusan akhirat kami kerana di sanalah kami akan dikembalikan. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini sebagai perhimpunan yang diberkati dan dirahmati. Dan jadikanlah perpisahan kami selepas ini sebagai perpisahan yang Engkau pelihara daripada mara bahaya dan keburukan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis pada petang ini diteruskan lagi dengan nama persilakan yang berusaha Tuan Fakharuddin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan Darul Khusus, untuk menyampaikan ucapan selaku pengerusi pengelola Karnival Kawat Kaki Badan Beuniform Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan 2016. Majlis dengan sukacita nama persilakan. Terima kasih saudari pengajar majlis. Terima kasih kepada ustaz yang memimpin bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Hari Sukan Negara. Yang berbahagia, Penjaja Jeneral Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tentera Darat Polisen Negeri Sembilan Darul Khusus, Yang Berserah Encik Nurul Anwar bin Baharudin, Penolong Pengarah Kurikulum Pasukan Badan Beruniform Bahagian Kurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia, Yang Berserah Tuan Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Sembilan, Yang Berbahagia ASP Cik Iman bin Mat Darus, Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah Keselamatan Komuniti, Ibu Pejabat Kontinjen Polis Negeri Sembilan, Barisan Ketua Sektor, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah, Pegawai daripada Jabatan Pendidikan Sembilan, Pegawai daripada Pejabat Pendidikan Daerah, Pengetua-pengetua guru-guru besar, wakil-wakil daripada agensi kerajaan Negeri Sembilan dan juga persekutuan, para pengurus pasukan, para pelajar yang dikasihi, tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, saya memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan rahmat dan kurnia-Nya jua dapat kita berkumpul bersama-sama dalam majlis yang bersejarah pada hari ini. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Bahagia Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tentera Darat, yang sudi hadir untuk merasmikan Karnival Kaki, Karnival Kawat Kaki Pasukan Badan Beruniform Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2016 ini. Sesungguhnya kehadiran Yang Berbahagia Dato' dalam majlis ini menggambarkan satu sokongan padu kepimpinan pelbagai agensi terhadap institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Semoga Allah akan memberkati dan merahmati majlis kita pada hari ini. Kita juga berdoa semoga dipermudahkan segala urusan dalam usaha meningkatkan jati diri generasi muda, khasnya pada masa kini dan akan datang. Kejayaan dan disiplin tidak akan datang dengan sendiri jika kita tidak berusaha untuk menggapainya. Bak kata pepatah Melayu,
yang bulat tidak akan datang bergolek, yang pipih tidak akan datang melayang. Jadi usaha itu akan menjadi tanda kejayaan. Yang bagi Datuk serta hadirin yang saya hormati sekalian, Karnival Kawat Kaki Pasukan Badan Beruniform Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan 2016 merupakan acara tahunan Kementerian Pendidikan Malaysia yang bermatlamatkan untuk meningkatkan keyakinan diri serta tahap disiplin yang tinggi serta menguji ketahanan mental dan fizikal setiap peserta. Pada tahun ini, Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan diberi amanah untuk mengelolakan pertandingan ini di peringkat kebangsaan. Ribuan terima kasih kita ucapkan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia yang beri kepercayaan kepada Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Saya berharap dengan kehadiran semua tetamu dan peserta di bumi beradat ini akan memberi seribu rahmat dan kenangan kepada kita semua. Objektif utama karnival ini adalah untuk melahirkan murid yang gigih dan komited dengan budaya kerja berpasukan di samping dapat mengimbangi perkembangan mental, rohani, jasmani dan emosi dalam kalangan peserta. Selain daripada itu, melalui aktiviti ini juga kita akan dapat melahirkan murid-murid yang berdisiplin dan mempunyai daya kepimpinan seperti yang dikehendaki dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia. Apa yang penting, melalui pertandingan ini juga akan dapat mengeratkan perhubungan dan pergaulan dalam kalangan peserta serta mewujudkan persaingan yang sihat bagi memupuk penghayatan nilai-nilai disiplin yang tinggi. Yang bahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, untuk makluman, sebanyak 5 buah negeri turut serta menyertai karnival kawat kaki pasukan badan beruniform sekolah menengah pada kali ini. Negeri-negeri yang terlibat ialah negeri Melaka, negeri Pahang, negeri Johor, negeri Selangor dan tuan rumah negeri Sembilan. Keseluruhan jumlah pelajar serta guru yang terlibat dalam karnival ini mencecah hampir 1,500 orang. Manakala kategori yang dipertandingkan ada 6 kategori. Pertamanya kategori pasukan GO lelaki, kategori pasukan GO perempuan, kategori KRS lelaki, kategori KRS perempuan, kategori NGO lelaki dan kategori NGO perempuan. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi pandangan dan terima kasih kepada semua kontijen yang turut serta menjayakan karnival kawat kaki pada kali ini. Tahniah kepada yang bakal dinobatkan sebagai juara karnival ini. Manakala bagi yang lain, teruskan usaha anda. Sesungguhnya anda merupakan kumpulan pelajar yang cemerlang yang telah pun mewakili negeri masing-masing. Yang bahagia Datuk, para hadirin yang saya hormati sekalian, akhir kalam, sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang bahagia Datuk Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tentera Darat. Terima kasih kepada Pengarah Pendidikan Negeri Melaka serta Wakil Pengarah Negeri yang dapat bersama Ketua-Ketua Jabatan atau Wakil. Ribuan terima kasih juga kepada semua pegawai dan ahli jawatankuasa yang telah menjayakan karnival kawat kaki pada kali ini. Tidak ketinggalan terima kasih terutamanya kepada kepimpinan Pusasda, Pusat Latihan Asas Tentera Darat dan seluruh anggotanya yang telah memberi kerjasama yang sangat padu untuk kita menjayakan kawat kaki pada kali ini. Diharap segala kebaikan dan usaha murni yang dicurahkan oleh semua pihak ini akan dibalas dengan ganjaran yang setinggi-tingginya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga tuan-tuan dan puan-puan semua dapat kembali ke destinasi masing-masing selepas ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusia Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan Darul Khusus di atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan Yang Berbahagia Brigadier Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tentera Darat Kamp Segenting Fort Eason
untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya menutup dengan rasminya Karnival Kawat Kaki Badan Beruniform Sekolah Menengah Peringkat Kebangsaan 2016 dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang berusaha Tuan Pakaruin bin Haji Ghazali, Malam Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, Encik Nurul Anwar Baharudin, Penolong Pengarah Kurikulum Pasukan Badan Uniform Bahagian Kurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan, Tuan Muzir bin Abdul Manan, Ketua Sektor Urusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, Yang Berbahagia ASP Cikman bin Matkarus, Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Ibu Pejabat Pertanian Negeri Sembilan, para Ketua Sektor, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah, Wakil Pegawai Kementerian Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah, Ketua-Ketua, Guru-Guru Besar, Pengurus-Pengurus Pasukan, para Jurulatih, Guru-Guru, para Peserta yang saya kasihi seterusnya hadirin hadirat sekalian. Alhamdulillah, tinggi-tinggi kesyukuran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin limpahan kurnianya dapatlah kita diberi kesempatan untuk berkumpul pada petang ini bagi perasmian penutup Karnival Kawat Kaki bagi peringkat sekolah menengah kebangsaan tahun 2016. Saya juga amat berbesar hati atas kesudian hadirin dan hadirat sekian meluangkan masa hadir di pusat latihan asas darat USASDA Fortison pada hari ini. Saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih atas kerjasama semua agensi dalam menjayakan pertandingan ini yang telah berlangsung pada hari ini. Secara peribadi, saya amat berpuas hati dan bangga dengan komitmen semua pihak yang telah sama-sama menjayakan Karnival ini walaupun menghadapi pelbagai rintangan dan kesulitan. Saya dimaklumkan Karnival ini telah menghimpunkan seramai 1,850 orang terdiri daripada 5 bukti yang mengambil bagian dalam pertandingan tahun ini. Habas dan tanya saya ucapkan. Tuan-tuan dan hadirin hadirat sekian, pertandingan kawat kaki merupakan salah satu elemen yang terdapat di dalam aktiviti pasukan beruniform di bawah Kementerian Pendidikan. Selain daripada aktiviti-aktiviti lain seperti rentas halangan, pandu arah, jalan lasak dan yang seterusnya mampu membina jati diri para peserta, khususnya sebagai generasi pelapis pemimpin yang membawa dan mampu berdaya saing dalam menempuh era globalisasi yang kian mencabar di waktu ini. Tuan-tuan, hadirin hadirat sekian, untuk itu pertandingan yang diadakan ini juga dapat menemukan berbagai bangsa dan budaya serta melahirkan pelajar yang berdisiplin dan bertanggungjawab. Secara tidak langsung, ini merupakan salah satu pengisian ke arah mencapai matlamat Satu Malaysia. Dalam konteks kurikulum badan bidang kurikulum yang merangkumi kegiatan pasukan badan beruniform, kelab dan persatuan dan sukan adalah sebahagian ilmu yang wajib dipelajari oleh semua murid dalam sistem pendidikan
negara sebagaimana yang dinyatakan dalam Akta Pendidikan 1996. Selain ianya berperanan sebagai penyumbang dan pelengkap kepada pengejaran dalam bilik darjah, bidang ilmu yang dijalankan di luar bilik darjah ini juga berperanan dalam membentuk perwatakan dan jati diri individu serta memupuk semangat kreativisme dan perpaduan. Aktiviti co-curriculum seperti kadet remaja sekolah, kadet polis, kadet bomber dan sebagainya merupakan elemen co-curriculum yang dapat memupuk semangat berdisiplin dalam kalangan murid selain memiliki semangat bekerjasama. Berdikari merupakan medan berkomunikasi dalam membentuk individu yang boleh menjadi pemimpin yang berwibawa dan bersatu padu. Hal ini adalah seiring dengan 6 aspirasi murid dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPM 2013-2015 yang ingin melahirkan individu yang berpengetahuan, memiliki kemahiran berfikir aras tinggi, kemahiran memimpin, kemahiran berbahasa, etika, kerohanian dan identiti nasional. Para hadirin sekalian, daya berfikir murid tidak dapat dibangunkan dengan pendidikan akademik semata-mata. Oleh itu, pada saya, aktiviti co-curriculum merupakan kaedah lain yang boleh membantu membina daya fikir murid. Dengan cara ini, apabila anak-anak melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi IPT, kegiatan co-curriculum akan menyumbang usaha dalam membina siasat dan potensi diri anak-anak ini. Saya berharap anak-anak semua akan sentiasa berusaha untuk mencapai kejayaan dalam semua bidang yang diceburi, termasuklah akademik dan kurikulum. Anak semua merupakan aset yang berharga dan dapat menjadikan negara Malaysia sebagai negara tercinta di dalam komitmen untuk terus gemilang dan terbilang. Anda semua merupakan pelapis yang bakal menerangi negara dan bakal mengukir kecemerlangan pada masa hadapan. Sokongan yang kuat daripada barisan guru di samping komitmen padu ibu bapa serta masyarakat, saya amat berkeyakinan kita semua akan berjaya menghasilkan generasi yang berkualiti. Akhir kata, walau apapun rintangan, halangan dan cabaran yang dihadapi oleh anggota-anggota kadet sepanjang latihan dan pertandingan carnival ini adalah diharapkan ianya tidak sedikit pun mematahkan semangat dan hasrat untuk terus berjuang bagi memastikan kemenangan pasukan pada carnival kawal kaki sekolah menengah peringkat kebangsaan tahun 2016. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan carnival kawal kaki sekolah menengah peringkat kebangsaan tahun 2016 pada hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia, Brigadier General Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin, Markas Latihan Tentera Darat, Camp Fort Dickson, Negeri Sembilan di atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang hormati sekalian, untuk makluman sekali lagi, Karnival Kawal Kaki peringkat kebangsaan bagi sekolah-sekolah menengah ini yang berlangsung di Pusat Latihan Asas Tentera Darat Fort Dickson Negeri Sembilan melibatkan 5 buah negeri iaitu Selangor, Johor, Melaka, Pahang dan juga tuan rumah Negeri Sembilan Darul Khusus.
Sehubungan dengan itu, majlis seterusnya mempersilakan Yang Berusaha Encik Muzir bin Abdul Manan, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, untuk menjemput dan mengiringi Yang Berusaha Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan, untuk menyempurnakan upacara penyampaian cendermata kepada kontijen negeri. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Dipersilakan Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, wakil dari Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, dipersilakan. Seterusnya dipersilakan wakil dari Jabatan Pendidikan Negeri Pahang Darul Makmur. Seterusnya dipersilakan wakil dari Jabatan Pendidikan Negeri Selangor Darul Ihsan. Dan seterusnya dipersilakan wakil dari Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan Darul Khusus selaku pengerusi pengelola untuk Kadibul Tawat Kaki Sekolah Menengah Pekat Kebangsaan 2016. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan, atas kesediaan menyempurnakan acara penyampaian cendermata kepada kontijen-kontijen negeri. Hadirin yang dihormati sekalian, tibalah kita ke acara yang dinanti-nanti, upacara penyampaian hadiah dan juga sijil kepada pemenang-pemenang bagi pertandingan Karnival Kawat Kaki Kebangsaan Sekolah Menengah 2016. Majlis dengan ini mempersilakan Yang Berusaha Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, bersama Yang Berusaha Encik Nur Anwar bin Baharudin, Penolong Pengarah Pasukan Badan Beruniform Kementerian Pendidikan Malaysia, dan Yang Berusaha Encik Muzir bin Abdul Manan, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, untuk menjemput dan mengiringi Yang Berbahagia Brigadier General Dato' Osman bin Jamal, Ketua Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tentera Darat Tank Segenting Partisan, untuk menyampaikan hadiah dan juga sijil kepada pemenang-pemenang bagi Karnival Kawat Kaki Kebangsaan Sekolah Menengah 2016. Segala hormatnya dipersilakan. Dimulakan dengan keputusan bagi pasukan GO lelaki. Di tempat yang ketiga, pasukan GO lelaki disandang oleh pasukan kadet Bersatu Malaysia dari Negeri Selangor yang diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Gombak. Dipersilakan. Seterusnya, diumumkan dan jalan bagi pasukan GO lelaki
disandang oleh pasukan kadet polis yang mewakili negeri Johor dan Takzim, Sekolah Menengah Agama Parit Raja, dipersilakan. Berikut diumumkan jawatan bagi pasukan Johor lelaki Karnival Kabar Kaki Kebangsaan 2016 disandang oleh pasukan kadet polis Negeri Sembilan dan Khusus kepada pasukan Johor lelaki. Pemenang-pemenang bagi pasukan Johor lelaki. Seterusnya diumumkan pemenang bagi pertandingan kawat kaki pasukan Johor perempuan. Di tempat yang ketiga, dipersilakan pasukan kadet polis Negeri Selangor Darussalam yang diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Selang Jaya. Seterusnya diumumkan narjohan bagi pasukan Johor perempuan yang disandang oleh pasukan kadet polis dari Negeri Selatan Tanah Air Johor Darul Takzim. Dipersilakan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Saujana Johor. Dan dengan ini diumumkan juara bagi pertandingan kawat kaki pasukan Johor perempuan peringkat kebangsaan disandang oleh pasukan kadet polis Negeri Sembilan dan Khusus. Thank you.
dan yang diucapkan kepada pasukan jiwa perempuan. Kepada pemenang-pemenang, kita juga kawal kartu kebangsaan pasukan jiwa perempuan. Dan kita ke kategori berikutnya, pasukan NGO lelaki. Di tempat yang ketiga, dipersilakan pasukan pengakap dari negeri Selangor. Tempat ketiga, pengakap dari negeri Selangor diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Hillcrest. Diumumkan najuan bagi pasukan NGO lelaki disandang oleh pasukan pengakap dari negeri Johor Darul Takzim seorang menilai kebangsaan pasir bilik di Masyarakat. Dengan ini diumumkan juan bagi pasukan NGO lelaki disandang oleh pasukan pengakap dari negeri Sembilan Darul Khusus. Kategori berikutnya, pasukan NGO perempuan. Di tempat yang ketiga, dipersilakan pasukan pergerakan Puteri Islam Malaysia dari negeri Selangor yang diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 18. Seterusnya, Naib Johan, pasukan NGO perempuan. Naib Johan, pasukan NGO perempuan disandang oleh pasukan pergerakan Puteri Islam Malaysia dari negeri Pahang Darul Makmur yang diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Pahang. Dipersilakan. Thank you.
Dengan diumumkan dan bagi kawat kaki pasukan NGO perempuan disandang oleh pasukan pengakap dari Negeri Sembilan dari Kursus laki-laki istilahnya Form SNK Pahlawan 7. Dipersilakan. Kami mengucapkan kepada pemenang-pemenang bagi kategori pasukan NGO perempuan. Kita ke kategori berikutnya, pasukan kadet remaja sekolah putera. Diumumkan tempat ketiga bagi kategori pasukan KRS putera. Tempat ketiga dimenangi oleh pasukan KRS dari Negeri Selangor yang diwakili oleh SN Tengku Angkuan Jemaah. Dipersilakan. Najuan pasukan KRS Putra disandang oleh pasukan KRS Sekolah Menengah Kebangsaan Parit Petak Pontian Johor. Dipersilakan. Berikut umumkan johan bagi pasukan KRS Putra. Johan disandang oleh pasukan KRS yang mewakili Negeri Melaka. Kita ke kategori berikutnya, kategori pasukan kadet remaja sekolah putri. Di tempat yang ketiga, pasukan kadet remaja sekolah putri disandang oleh pasukan KRS dari Negeri Sembilan dari Khusus yang diwakili oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Pahlawan 7. Dipersilakan. Seterusnya diumumkan najuan bagi kategori pasukan KRS Putri
disandang oleh pasukan KRS yang mewakili negeri Melaka dari Sekolah Merah Kebangsaan Malim Melaka. Silakan. Saya ucapkan kepada pemenang-pemenang bagi pasukan KRS bagi kategori putera dan juga putri. Dan diumumkan di sini johan bagi pasukan KRS putri jatuh kepada pasukan KRS yang mewakili negeri Sembilan dan Tujuh. Pasukan yang bertanding, kita ke kategori yang berikutnya, kategori ketua pelatun terbaik. Diumumkan ketua pelatun terbaik bagi pasukan Geo Lelaki, dimenangi oleh pasukan yang diwakili oleh Liu Chiu Si dari Kadet Polis Negeri Sembilan Daerah Khusus dari Sekolah Menengah Kebangsaan Changhua. Dipersilakan ketua pelatuan terbaik bagi Jio Lelaki. Berikut diumumkan ketua pelatuan terbaik bagi Jio Perempuan. Dipersilakan dari pasukan Kadet Polis Negeri Sembilan Daerah Khusus, dipersilakan Nur Husna Hadina Musa dari SMK Palung Tujuh, Semenanjung Palung Tujuh, Negeri Sembilan. Bagi NGO Lelaki dari pasukan pengakap, dipersilakan Xiao Chang Hong dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mewah Negeri Sembilan Daerah Khusus.
Seterusnya diumumkan ketua peleton terbaik bagi kadet remaja putra. Persilakan ketua peleton terbaik KRS Putra disandang oleh Adik Muhammad Amiruddin Muhammad dari Negeri Sembilan SMK Padang Tujuh. Bagi kadet remaja sekolah putri, ketua peleton terbaik KRS Putri berikan kepada Siti Nurjiha Muhammad Yazid dari Negeri Melaka daripada sekolah SMK Malik Melaka. Dipersilakan. Tahniah dan syabas diucapkan kepada penerima-penerima anugerah ketua peleton terbaik bagi setiap kategori. Dan juga syabas ucapkan kepada semua pemenang bagi pasukan kawat kaki peringkat kebangsaan 2016. Hadirin yang dihormati sekalian, diteruskan dengan upacara penyampaian cenderamata. Majlis dengan ini mempersilakan Yang Berbesar Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbala Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, untuk menyampaikan cenderamata penghargaan kepada Yang Berbahagia Brigadier Jeneral Dato' Osman bin Jamal, Dato' Pengarah Doktrin Bahagian Pembangunan Doktrin Markas Latihan Tertidara Polisi. Dan terima kasih diucapkan. Dipersilakan juga kepada Yang Berbesar Encik Nurul Anwar Baharudin, Penolong Pengarah Pasukan Beruniform Bahagian Kurikulum Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menerima cenderamata penghargaan dari Timbalan Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Seterusnya dipersilakan Yang Berusaha Cik Muzir bin Abdul Manan, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, untuk menyampaikan cenderamata penghargaan kepada Yang Berusaha Tuan Pakarudin bin Haji Ghazali, Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan Darul Khusus. Terima kasih diucapkan kepada semua dip-dip kehormat Yang Berbahagia Brigadier Jeneral Dato' Osman bin Jamal serta dip-dip kehormat yang lain di atas kesudian menyempurnakan upacara penyampaian sijil penghargaan juga cenderamata dan juga hadiah-hadiah kemenangan kepada pasukan-pasukan kawat kaki kebangsaan 2016. Terima kasih sekali lagi diucapkan.